Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bertemu kembali dalam ruangan Hikmah Duha. Pada pagi ini saya ingin membicarakan mengenai dengan menghayati makna syukur. Bersyukur ialah bererti mengiktiraf segala nikmat daripada pemberi nikmat, iaitu Allah Subhanahu wa taala, lantas mengucapkan puji kepada Allah Subhanahu wa taala, itu dengan menyebutkan alhamdulillah. Para ulama telah mengatakan bahawa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala adalah wajib. Dengan sebab itulah menjadi hikmah kepada kita, Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kita membaca dalam suratul Fatihah, alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam, yakni Tuhan yang mengurus urusan alam, termasuk urusan manusia diuruskan oleh Allah Subhanahu wa taala, daripada sekecil-kecilnya sehinggalah sebesar-besarnya. Saudara-saudara sidang hadirin sekalian, mengikut Ibn Athaillah As-Sakandari, nikmat ini terbahagi kepada dua. Secara umumnya terbahagi kepada dua. Yang pertama dipanggil ni'matul ijad, nikmat kewujudan. Iaitulah nikmat Allah Subhanahu wa taala menjadikan manusia tanpa ada diminta oleh manusia itu sendiri. Allah Subhanahu wa taala menjadikan manusia, menjadikan kita ini dalam bentuk yang lengkap, yang sempurna. Diberikan akal oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak sebagaimana makhluk-makhluk yang lain. Setelah itu Ibn Athaillah menyebutkan bahawa nikmat yang kedua ialah ni'matul imdad, nikmat kelangsungan, di mana manusia setelah dilahirkan oleh Allah Subhanahu wa taala, mereka telah menerima nikmat-nikmat yang banyak sepanjang kehidupan mereka. Cuba kita bayangkan betapa kasihnya Allah Subhanahu wa taala di saat kita dilahirkan oleh ibu kita, dalam keadaan kita tidak mengetahui dan dalam keadaan kita lemah. Tetapi Allah Subhanahu wa taala telah memberikan ilham kepada kita sehingga kita boleh menikmati susu daripada ibu kita. Tidak pernah ibu kita mengajar bagaimana menghisap susu, tetapi Allah Subhanahu wa taala memberikan ilham kepada kita. Kita boleh menikmati makanan daripada Allah Subhanahu wa taala setelah dilahirkan di atas dunia ini. Begitulah kasih sayang Allah Subhanahu wa taala ke atas hamba-Nya, sehinggalah kita dibesarkan melalui makanan-makanan yang masuk ke dalam perut kita. Kita menikmati udara-udara daripada Allah Subhanahu wa taala tanpa kita hitung berapa banyaknya nikmat-nikmat yang kita ambil itu. Begitulah seterusnya. Maka nikmat yang disebut yang kedua ini ialah dipanggil ni'matul ijad, ni'matul imdad, iaitu nikmat kelangsungan, dilangsungkan kehidupan kita dengan cara diberikan nikmat-nikmat yang berbagai-bagai. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala ialah merupakan satu daripada tanda orang-orang yang benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajar kita setiap bangun tidur kita mesti mengucapkan, disunatkan dan selayaknya kita mengucapkan bangun saja dari tidur kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana nikmat kelangsungan itu.
nikmat dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita dianjurkan supaya mengucapkan alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kami selepas kami dimatikan. Yakni kami berada dalam tidur ni seolah-olah berada dalam tempat yang mati. Seolah-olah berada dalam mati, ya. Tetapi Allah Subhanahu wa taala telah menghidupkan kita. Lantas kita mengucapkan alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kami dan kepadanya lah kami akan dikembalikan. Dalam doa yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mengucapkan alhamdulillahillazi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adhina li fi dhikrihi. Bermaksud segala puji bagi Allah yang telah mengembalikan ruh kepadaku dan telah mengafiatkan, memberikan kesihatan kepada jasadku dan telah mengizinkan aku untuk menyebut Allah Subhanahu wa taala. Dengan nikmat kelangsungan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala itu, kita boleh menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Dengan sebab itulah kita merasakan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan nikmat yang sebegitu besar. Saudara-saudari sidang penonton sekalian, Ibn Athaillah As-Sakandari telah mengingatkan kita dengan satu nikmat yang kita pandang kecil tetapi besar di sisi Allah Subhanahu wa taala, yaitu nikmat bernafas. Kata Ibn Athaillah As-Sakandari dalam kitabnya Tajul Arus, dia mengatakan la tunfiq anfasaka fi ghairi ta'atillah wa la tanzur ila saghri an-nafas bal انظر ila miqdari wa ila ma yu'ti Allahu al-'abda min an-ni'am fal anfasu jawahir hal ra'aita ahadan min al-'uqala yarmi jawharatan 'ala al-mazbalah. Bermaksud ialah Ibn Athaillah menyebutkan janganlah kamu menghabiskan nafas-nafas kamu pada yang bukan mentaati Allah Subhanahu wa taala. Dan janganlah kamu memandang kecilnya nafas, tetapi pandanglah akan nilai nafas itu, dan pandanglah kepada apa yang Allah berikan kepada hamba-Nya daripada nikmat-nikmat. Maka nafas itu seolah-olah satu permata. Adakah kamu melihat orang-orang yang berakal akan membuang permata ke dalam tempat sampahan? Ibn Athaillah menyebutkan di sini bahawa menyebutkan mengenai nikmat yang sering diabaikan oleh manusia, yaitu bernafas. Bernafas ini adalah suatu pemberian Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada manusia. Maka dengan sebab itulah dia mengatakan la tunfiq anfasaka fi ghairi ta'atillah. Janganlah kamu mempersia-siakan, menghabiskan nafas-nafas kamu itu pada tempat yang tidak diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana nafas itu, setiap yang kita tarik nafas, kita hembus nafas, di situ ada takdir Allah Subhanahu wa taala untuk kita ingat kepada nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada kita. Selanjutnya dia mengatakan nafas itu fal anfasu jawahir, maka nafas itu adalah permata-permata. Hal ra'aita ahadan, adakah kamu melihat seseorang itu yang berakal, yarmi jauharatan ila mazbalah, adakah kamu melihat orang yang berakal akan membuang permata-permata dalam tempat pembuangan sampah? Maka sudah tentulah maknanya orang yang berakal, dia akan menggunakan akalnya, yang berakal, yang cerdik. Dia akan tidak mensia-siakan nafas yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala itu. Nafas itu ialah kehidupan kita. Bersyukur dengan nafas yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala yang kita hirup ataupun kita hidup setiap hari, yang merupakan walaupun kecil pada pandangan kita, tapi nafas itulah yang menghidupkan kita, melangsungkan kehidupan kita sehingga kita akan menemui Allah Subhanahu wa taala dengan kematian. Dengan sebab itulah Ibn Athaillah menyebutkan jangan kita mensia-siakan nafas kita. Kita dengan melakukan
melakukan derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala, sebaliknya lihatlah nafas itu dengan perkara-perkara kebaikan, dengan melakukan perkara-perkara kebaikan. Dengan sebab itulah saya menyeru kepada saudara-saudari sekalian, marilah kita mengenang nikmat Allah Subhanahu wa taala setiap ketika. Setelah bangun tidur, kita memuji Allah Subhanahu wa taala. Begitulah setelah kita tidur semula, kita juga mengenangkan akan nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Setiap kita mestilah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah taala menambah lagi nikmat-nikmat yang dikurniakan kepada kita. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Sekiranya kamu bersyukur, nescaya kami akan tambah nikmatku ke atasmu, tetapi sekiranya kamu kufur, sesungguhnya azabku amat pedih. Sebab itu Ibn Athaillah menyebutkan di antara bersyukur itu ialah akan menambahkan kepada nikmat kepada manusia. Dia menyatakan bahawa man lam yashkurin ni'am faqad ta'arrada li zawaliha wa man syakaraha faqad qayyadaha bi'iqaliha. Siapa yang tidak bersyukur dengan nikmat pemberian Allah, sesungguhnya dia telah menyebabkan nikmat itu akan hilang. Tetapi siapa yang bersyukur, sesungguhnya dia telah mengikat nikmat itu dengan ikatan yang kukuh. Sekadar itulah sahaja untuk tazkirah yang pendek pada pagi ini. Yang baik itu daripada Allah Subhanahu wa taala, yang tidak baik itu kelemahan daripada saya sendiri. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.